Oh, macam tu saja. Tengok atas. Ini you tahu apa? Situ. Selalu rosak punya. Oh, selalu rosak. Capacitor. Ini untuk kompresor motor punya capacitor. Oh, okey. Ini untuk kipas punya capacitor. Oh, lain-lain Dia lain-lain. Kompresor motor dengan kipas punya. Jadi ini rosak. Selalu rosak. Kenapa auto selalu akan ada masalah sebab dia letak di luar mah. Selalu kena hujan panas. Selalu panas. Kesian lah. Jadi dia selalu rosak lah. Selalu rosak. Tapi barang-barang ni boleh tukar kan? Boleh lah. Okay, sekarang ini fan motor. Fan motor. Boleh nampak dalam fan motor. Ini fan motor, ini fan brake lah. Okay. Sekarang saya buka kasih tengok lebih detail. Okay, nampak? Saya terus buka dia. Dia boleh tengok dalam dengan jelas. Ini fan brake. Okay, ini motor. Dia punya motor. Okay. Kalau you mau tengok jelas sikit. Tengoklah. Okay. Ni motor kipas dia. Motor kipas loh. Ini capacitor loh. Okay, saya buka dalam. Oh, sini dia punya kompresor. Dia punya kompresor motor. Nampak? Kompresor motor. Ini apa? Ini dia punya itu terminal kabel. Oh, terminal kabel. Dia sambung mali sini terminal mah. Dia sambung mali. Okay. Dia ada satu kabel sambung dengan dia punya terminal. Panggil kompresor terminal kabel lah. Okay. Dalam ini panggil KB tube. KB tube. Capillary tube ini. Okay. Okay. Ini loh. Ini dia valve. Kalau kita kena welding dalam sini loh. Oh, kena welding. Kena welding. Okay. Sekarang sudah faham? Sudah. Sudah. Okay. Akan macam ni sajalah. Oh, macam tu saja? Macam tu saja. Okay. Okay, dah faham dah. Kalau sudah faham, kalau ada pandu you, sila follow me. Okay. Follow me. Okay. Follow Sifu Yi. Sifu Yi Okay. Okay, bye-bye.